Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid. Bagi mata pelajaran sains hari ini, Ustazah nak sambung kepada tajuk, dan kita hari ini hanya Ustazah akan bagi latihan sahaja, iaitu latihan urutan kitar air semula jadi di dalam buku aktiviti muka surat 69. Okey, arahan dia, isi tempat kosong dengan jawapan dan lakaran gambar yang betul. Okey, dalam buku ni, untuk latihan hari ni, kamu boleh buka buku teks, berpandukan buku teks di muka surat 108 hingga 109. Kamu boleh buka buku teks untuk tengok gambaran dia, untuk tengok urutan kitar air semula jadi yang Ustazah ajarkan semalam. Untuk video yang semalam. Okey. Kamu kena lukis dan tentukan urutan yang betul. Urutan kitar air semula jadi yang betul. Okey, yang mana dulu yang pertama? Lepas tu yang kedua. Lepas tu yang ketiga dan yang terakhir. Okey, untuk itu saja hari ini. Assalamualaikum.